Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu wa wala. Alhamdulillah, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, semoga kita semua ceria-ceria belaka. InsyaAllah mudah-mudahan Allah kurnia kita taufik, Allah kurnia kita hidayat untuk memandu kita ke jalan kebenaran. Kita bertemu lagi dalam rancangan Laman Nurani. Untuk kali ini saya akan bicarakan pula satu tajuk, satu topik, yaitu mengenai sumpah, atau yang kita kata bersumpah. Ia merupakan perkataan Melayu, bersumpah. Tapi oleh kerana tanpa mengetahui hakikat sebenarnya, atau kerana kejahilan setengah individu, maka dia hanya menggunakan sumpah. Sumpah. Dia kata, sumpah. Tak buat, sumpah. Hanya menggunakan sumpah. Apa sumpah sebenarnya? Dalam Islam, memang terdapat satu istilah yang dikatakan bersumpah. Iaitu namanya bersumpah. Artinya, maksudnya, sama ada dia bersumpah dengan menggunakan nama Allah. Sama ada, la wallahi atau bala wallahi. Kalau la wallahi, tidak demi Allah, atau ya demi Allah. Itu maknanya demi Allah. Baik, bila kita kata la wallahi, tidak demi Allah, artinya kalau sekiranya kita dituduh dengan sesuatu yang tidak kita lakukan, hanya semata-mata tuduhan atau fitnah, maka untuk menafikan tuduhan ini, atau untuk menafikan fitnah yang dilempar kepada kita ini, maka kita nak bersumpah, yaitu la wallahi. Atau bila mana ada semua ulama mengatakan boleh untuk buat secara rasmi sikit, kita kata wallahi wa billahi wa tallahi. Kita rangkum 3 perkataan sumpah, yaitu perkataan Allah, yaitu wallahi wa billahi wa tallahi, saya tidak lakukan seperti apa yang dituduh, atau saya menafikan seperti apa yang difitnahkan kepada saya. Itu digunakan wallahi wa billahi wa tallahi untuk menafikan tuduhan atau fitnah. Adapun perkataan bala wallahi, ya demi Allah, jika sekiranya kita menyaksikan suatu perkara sebagai saksi contohnya, untuk membenarkan saksi itu, membenarkan kebenaran kita itu, kita kata bala wallah, iya demi Allah. Atau kita katakan wallahi wa billahi wa tallahi, sesungguhnya ia adalah benar. Bila kita nak mengakui kebenaran, kita kena bersumpah. Ataupun nak menafikan satu tuduhan, maka kita juga kena bersumpah. Itulah yang dikatakan konsep ataupun istilah sumpah yang disyariatkan dalam Islam. Cuma dalam konteks ini, Allah Subhanahu Wa Taala melarang kita bersumpah dengan menggunakan selain daripada nama Allah. Dalam kerana bagaimana sekalipun, kalau kita terpaksa bersumpah, gunalah nama Allah. Jangan guna nama lain daripada Allah. Seperti katakan, oh, demi Quran, demi langit, demi cakrawala, maka Allah tidak membenarkan. Sebab itulah kita dalam sumpah, sama ada nak membuktikan kebenaran, nak menafikan tuduhan, kita gunakan nama Allah. Sama ada wallahi wa billahi wa tallahi. Kerana dengan menyebut nama yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, seolah-olah kita meniru amalan masyarakat jahiliah yang menggunakan tuhan-tuhan mereka sebagai sumpah mereka. Seperti mereka mengatakan Allat wallata ataupun wal-Uzza. Mereka menggunakan nama tuhan-tuhan mereka seperti Lat, seperti yang Uzza dan seumpamanya. Baik, berpada pada inilah mengikut setengah-setengah ulama mengatakan bahawa untuk nak membuktikan kebenaran ataupun nak menafikan tuduhan, tidak payah kita menggunakan Quran. Tapi kesilapan kita
pernah berlaku di kalangan masyarakat kita, kalau nak membenarkan kebenaran ataupun nak menafikan tuduhan, kita kata aku sanggup junjung Quran. Junjung Quran buat apa? Tak payah junjung Quran. Ataupun nak bersumpah dengan Quran, tak payah. Bersumpah dengan nama Allah saja. Wallahi wabillahi watallahi. Maka itulah dikatakan konsep sumpah yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak payah lagi guna Quran, pergi dalam masjid, panggil orang ramai-ramai. Tapi masalahnya tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Tapi kita hari ini sudah tidak takut kepada sumpah. Orang hari ini berani bersumpah. Yang mencuri kalau ditangkap kerana mencuri, dituduh dia mencuri, dia telak, wallah saya tak mencuri, demi Allah saya tak mencuri. Padahal dia mencuri. Sebab dia tahu bila dia bersumpah tak ada apa-apa. Bahkan kadang-kadang sampai dalam mahkamah sendiri pun, wah, kita menyebut sesungguhnya apa yang akan saya berkata ini adalah benar dan tidak ada yang benar melainkan semua benar belaka. Itu pengakuan. Turun letak tangan saja di kelentongnya. Walaupun mereka lakukan seperti ini, mereka berani kelentong sebab mereka tak bersumpah. Cuma sekadar mereka berkata, apa yang akan saya berkata adalah benar. Tidak ada yang tidak benar, melainkan benar. Tetapi apa yang kita nak ialah gunakan wallahi, wabillahi, watallahi. Apa yang nak saya kata ini adalah benar belakang. Maka itu kata konsep sumpah yang sebenar-benarnya dalam Islam. Iman tak dapat diwarisi dari seorang ayah yang bertakwa. Ia tak dapat dijual beli. Ia Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Bila kita sebut tentang perkataan menggunakan nama Allah untuk kita bersumpah, sama ada bersumpah untuk mengakui kebenaran, nak membenarkan sesuatu yang benar, atau nak menafikan tuduhan, maka digunakan wallahi, atau wabillahi, atau watallahi. Tetapi kita mesti ingat bahawa Allah Subhanahu Wa Taala melarang kita menggunakan nama-nama Allah seperti disebut tadi untuk kita tidak berbuat kebaikan. Contohnya, wallahi ataupun demi Allah, mulai sekarang saya tak mau ke masjid lagi dah. Oh, dia bersumpah dengan nama Allah yang dia tidak mau ke masjid lagi. Atau dia bersumpah demi Allah, wallahi atau billahi, mulai sekarang aku tak mau sedekah lagi dah. Mungkin dia sedekah sekali, atau tolong orang sekali, orang tak menilai kebaikan dia, dia pun wallahi dia tak mau sedekah lagi dah. Maka Allah kata, jangan kamu menggunakan nama Allah untuk bersumpah yang kamu tidak akan melakukan kebaikan. Ini jelas. Seperti mana Allah firman dalam surah Al-Baqarah ayat 224. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَنْ تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan janganlah sekali-kali kamu jadikan nama Allah itu sebagai bahan sumpahan kamu untuk tidak melakukan kebaikan. Untuk tidak melakukan kebaikan, tidak melakukan ketakwaan, dan tidak akan mengislahkan, mendamaikan di antara dua manusia yang bersekitar. Jadi ayat ini walaupun Allah sebut 3 perkara, itu dia bersumpah yang dia tidak akan buat baik, dia bersumpah yang dia tidak akan bertakwa kepada Allah, atau dia bersumpah yang dia tidak akan mendamaikan orang-orang yang bersekitar. 3 perkara. Tetapi dia faham pada konsep ini, seolah-olah Allah mengatakan, jangan kita bersumpah dengan menggunakan nama Allah untuk tidak melakukan kebaikan. Apa jua kebaikan? Maka jangan kita bersumpah demi Allah, aku tak akan pergi ke masjid. Demi Allah, aku tak akan bersedekah. Demi Allah, aku tak akan tolong orang. Itu semua kebaikan. Maka jangan kita bersumpah untuk tidak melakukan kebaikan. Baik, menyentuh soal sumpah muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Sumpah bagaimana yang diambil kira? Maka sambungan daripada ayat ini dalam surah yang sama, surah Al-Baqarah ayat 225, Allah Subhanahu wa taala menyebut dengan firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud,
Allah tidak mengambil salah. Allah tidak mengira salah sumpah yang kamu lakukan dengan tidak sengaja. Tetapi Allah mengambil kira sumpah yang kamu lakukan dengan niat dan qasad kamu untuk bersumpah. Kadang-kadang kita lihat kebiasaan setengah masyarakat. Kadang-kadang masyarakat Arab sendiri contohnya. Perkataan sumpah itu sudah menjadi kebiasaan. La wallah, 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 wallah. Bagi dia wallah itu merupakan mainan bibir. Wallah, wallah, wallah. Tak ada apa. Maka Allah katakan, oleh kerana ini merupakan kebiasaan, oleh kerana dia menyebut nama Allah, maka pada ketika itu Allah tidak memikir sumpah-sumpah seperti ini. Tapi walau bagaimanapun, janganlah kita menggunakan nama Allah untuk mempermain-mainkan sumpah kita. Tetapi ya Allah ambil kira, ialah walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum. Apa yang kita beria-ria nak bersumpah. Bila orang tuduh kita, sedang kita tidak buat. Orang tuduh kita, orang fitnah kita. Maka kita kata, saya berani bersumpah. Wallahi, wabillahi, watallahi, saya tidak lakukan. Cukuplah. Dengan sumpah itu, sudah cukup. Bariklah dia, maknanya tabri'ah lah. Lepaskan diri dia. Tapi soalnya hari ini, dalam suasana hari ini, siapa yang nak percaya? Kalau orang boleh percaya sumpah, penyangga bersumpah, lepaslah dia. Sebab hari ini orang berani bersumpah. Sebab zaman Nabi, zaman Rasulullah, zaman para sahabat, kadang-kadang kalau orang tu bersumpah, dan dia tidak betul pada sumpahnya, mungkin pada ketika itu kesan daripada sumpahnya itu akan menimpa dirinya secara immediate, secara tiba-tiba. Tapi hari ini, suasana hari ini berlainan. Sebab itu orang yang melakukan kesalahan, orang memang dia buat salah, dan dituduh dengan kesalahan itu, dia boleh bersumpah menafikan dengan menggunakan nama Allah. Sebab tidak berlaku apa-apa. Betul, para zahir tidak berlaku apa-apa. Tapi balasan di akhirat nanti amat berat. Dan dia menggunakan nama Allah. Dia bersumpah dengan menggunakan nama Allah. Wallahi, wabillahi, watallahi, yang dia tidak melakukan, sedangkan dia melakukan. Artinya dia berbohong dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Kita lihat dalam hukum fiqh. Istilah sumpah ini biasanya diamalkan atau digunakan dalam kehidupan suami isteri. Hukum fiqh menyebut satu bab, iaitu al-qazfu wal-li'an. Dalam hukum fiqh satu bab, iaitu al-qazfu wal-li'an, tuduhan dan juga sumpah untuk menafikan tuduhan. Biasanya berlaku di kalangan suami isteri. Sebab berkemungkinan dalam kehidupan suami isteri ini, mungkin suami ada syak wasangka terhadap isteri dia. Mungkinlah keadaan isteri itu yang agak liar sikit, selalu keluar rumah, selalu tinggal suami, bermesra dengan orang lain. Berkemungkinan pada ketika itu suaminya akan syak. Bila suaminya syak, maka dia akan berkata, kamu ini melakukan hubungan dengan orang lain. Bila dia mengatakan suami isteri yang melakukan hubungan suami orang lain, maka kalau sekiranya isteri itu tidak melakukan, maka dia kena bersumpah. Bersumpah menafikan tuduhan si suami itu. Itu kebiasaannya. Maka itu dia katakan bahawa bila mana berlaku tuduhan dalam suami isteri, sama ada suami yang menuduh isteri ataupun isteri yang menuduh suami. Jika sekiranya suami menuduh isteri dan isteri tidak melakukan, maka dia kena bersumpah. Begitu juga kalau si isteri menuduh suami, alah abang bersama juga, malam minggu hilang, mana pergi? Alah tipu, bohong. Saya tahulah tu, cari perempuan lain lah tu. Artinya dia menuduh suami dia cari perempuan lain. Maka pada ketika itu, suami juga kena bersumpah untuk menafikan tuduhan si isteri itu. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Bila mana kita mengkhususkan, menjurus dalam konsep sumpah ini, dalam kehidupan suami isteri. Seperti mana saya katakan tadi, mungkin si suami menuduh istrinya berlaku curang, bermain kayu tiga, atau ada menyimpan lelaki lain. Begitu sebaliknya, kalau isteri pula menuduh suaminya berlaku curang, atau isteri menuduh suami menyimpan perempuan lain, atau berbagai-bagai tuduhan lagi, maka jika sekiranya tuduhan itu tidak benar, maka mereka perlu bersumpah. Ini berdasarkan firman Allah dalam surah An-Nur ayat 6 hingga 8. Kalau kita ikuti firman Allah dalam surah An-Nur ayat 6 hingga 8, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman,
dengan firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusihim fasyahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah innahu laminas shadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana minal kadzibin wa yadra'u anhal azaba an tashhada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadzibin wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana minal kadzibin wal khamisatu anna ghadaballahi alaiha in kana minas shadiqin. Sadaqallahul azim. Ini ayat 6 hingga 8 surah An-Nur. Yang maksud bukan begini. Bagi suami-suami yang menuduh isteri mereka berlaku curang, tak kira sama ada dia menuduh isteri yang berzina atau mengadakan hubungan sulit dengan laki lain, sedangkan dia tidak punya saksi, tidak punya saksi yang mengesahkan tuduhan itu, tidak ada saksi yang boleh mengesahkan yang isteri dia benar-benar berlaku curang, cuma sekadar tuduhan semata-mata. Maka sebab itu, untuk nak membuktikan tuduhan itu benar, maka Allah suruh dia bersumpah. Mana dia bersumpah? Ialah arba'u syahadatin billah. Maka dia kena bersumpah dan menyebut 4 penyaksian Allah. Wallahi, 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 wallahi. 4 kali dia guna nama Allah itu. Sesungguhnya isteri saya berlaku curang. Itu Allah kata fasyahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah innahu laminas shadiqin. Dia benar. Maka yang kelimanya pada katakan yang satu, wallahi isteri saya curang, wallahi isteri saya curang, wallahi isteri saya curang, wallahi isteri saya curang 4 kali. Dan yang kelimanya wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana minal kadzibin. Dan yang kelimanya ialah wallahi sesungguhnya isteri saya berlaku curang. Kalau sumpahan yang kelima itu dia tidak benar, hanya tuduhan semata-mata, maka Allah kata dia akan ditimpa laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang suami sudah bersumpah. Bersumpah mengatakan dia yakin yang isteri dia berlaku curang atau menduakan suami. Baik. Itu pihak suami. Bagaimana si isteri yang kena tuduh? Si isteri yang kena tuduh, maka Allah kata wayad rawan hal azab, untuk nak mengelak diri daripada azab Allah, fitnah Allah, ialah antashhada, dia juga kena bersumpah. Isteri juga kena bersumpah kalau betul dia tidak buat. Nak menafikan sumpah suaminya, iaitu arba'a syahadatin billah innahu laminal kadzibin. Artinya dia bersumpah, demi Allah saya tidak melakukan perkara yang terkutuk. 1. 2, demi Allah saya tidak melakukan perkara yang terkutuk. Demi Allah saya tidak melakukan perkara yang terkutuk. Demi Allah saya tidak melakukan. 4 kali kena ulang. Ataupun demi Allah saya tidak melakukan seperti apa yang dituduh oleh suami saya. Ulang 4 kali. Masuk yang kelima, wal khamisatu anna ghadaballahi 'alaiha in kana minas shadiqin. Yang kelima itu, kalau sekiranya suaminya benar, dia yang tidak benar, cuma dia nak menafikan tuduhan saja, maka Allah kata wal khamisatu, dan sumpan yang kelima itu ialah ghadaballahu 'alaiha, kemurkaan Allah akan menimpa si isteri itu in kana minas shadiqin, kalau suami itu benar pada tuduhannya. Jadi bagaimanapun muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, yang jadi fenomena kita hari ini, yang jadi masalah hari ini ialah bila mana suami yang menuduh pun bersumpah, isteri yang kena tuduh pun bersumpah juga, dua-dua bersumpah. Dia orang tengah-tengah pening kepala. Berarti bila dua-dua bersumpah, mestilah ada seorang yang benar, seorang yang tidak benar. Jadi soalannya, siapakah yang benar, siapakah yang tidak benar? Kita tidak tahu. Yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itulah dalam konteks ini, dalam masalah ini, janganlah kita seringkali menggunakan sumpah sewenang-wenangnya. Kalau sekiranya sesuami tuduh isteri melakukan curang, kalau benar isteri melakukan curang, apa salah mengaku kesalahan dia?
Mengaku terang-terang dia mengaku salah. Kita manusia ini tak sunyi daripada salah dan silap. Dan sebaik-baik manusia melakukan kesilapan, sebaik-baik manusia melakukan kesalahan, ialah dengan mengaku kesilapannya, kembali ke pangkal jalan. Baik, si suami pula jangan semua itu menuduh. Dalam tuduhan zina ini berat. Sebab itulah Allah nak bila mana kita nak tuduh seorang berzina, mesti kita mendatangkan 4 orang saksi. Kita kena bawa 4 orang saksi. Sebab itulah kalau kita tidak ada saksi, janganlah sekadar main tuduh-tuduh. Kerana akibatnya kesan amat buruk. Sebab itulah soal ini kita lihat sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai suami contoh, suami misali. Mungkin tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat pernah dengar cerita ataupun kisah ifk. Kisah ifk. Alif fakab. IFK. Ifk. Iaitu, bila mana orang-orang munafikin membawa cerita-cerita mengatakan Sayyidatina Aisyah melakukan hubungan sulit dengan seorang lelaki. Itu fitnah. Bila berita ini sampai kepada Rasulullah, maka Rasulullah cari ketika yang paling baik, masa paling sesuai, lalu dia berkata kepada Aisyah. Apa dia kata? Ya Aisyah, aku dengar cerita mengenai dirimu. Ada orang tuduh kamu berzina. Maka kata Nabi, jika benar engkau melakukan zina ya Aisyah, bertobatlah segera kerana pintu tobat masih terbuka. Tetapi kalau kamu tidak melakukan, itu hanya fitnah semata-mata, percayalah Aisyah, Allah tetap bersama kamu. Cuba tengok. Ini cara tindakan suami yang bijak. Maka sebab itu, tidaklah menimbulkan suasana yang genting atau yang mengkucak-kacirkan keadaan. Maka sebab itulah kita perlu awasi dalam menggunakan sumpah atau dalam melaksanakan tuduhan-tuduhan melulu tanpa unsur periksa ataupun tanpa saksi atau bukti yang sah. Iman adalah mutiara di dalam hati manusia yang meyakini Allah Maha Esa, Maha Kuasa. Tanpamu iman bagaimanalah merasa diri hamba padanya. Tanpamu iman bagaimanalah menjadi hamba Allah yang